Ya. Yeah? Tajuk yang ke-16. Tajuk yang ke-16, no? Baik. Malam ni insya-Allah kita akan tengok tajuk yang ke-16. Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam wa barik wasallim nak memberikan satu gambaran kepada kita. Kamu nak tengok manusia bila dia hidup di atas muka bumi Allah Subhanahu wa taala ni, dia akan melakukan perkara-perkara yang bercanggah dengan ajaran Islam. Manusia bila dia hidup dalam masyarakat, dia akan buat benda-benda yang bercanggah dengan apa yang dibawa oleh Allah dan Rasul, apa yang ada dalam Quran dan juga hadis. Dan malam ni kita nak tengok usulan apa jenis contoh-contohnya dan bagaimana keadaan manusia tersebut. Baik. Cuba kita tengok sama-sama hadisnya dulu. An Abi Sa'idil Khudri radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tattabi'unna sunan alladhina man qablakum shibran bi shibrin wa dhira'an. Siapa ada kitab apa betul barih? Wa dhira'an bi dhira'in. حتى لو دخلوا في جحر ضب لاتبعتموهم. Siapa ada kitab buh titik gitu. Qulna ya Rasulullah al-yahud wa an-nasara. Qala faman. Wa kama qala, hadis sahih riwayat daripada Imam Muslim. Boleh dapat kau noh barih betul itu noh. Baik. Daripada Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu katanya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, kamu akan mengikut perjalanan orang-orang silam, yakni orang-orang lampau, orang-orang dulu, sejengkal demi sejengkal, sehasta demi sehasta, sehingga kiranya, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, golongan orang terdahulu masuk ke dalam lubang biawak pun kamu akan ikut. Boleh faham ke lah tajuk perbahasan kita nak bincang malam ni? Nabi SAW bagi satu gambaran, kita baca sekali lagi hadis ni. Kamu akan mengikut perjalanan orang-orang silam, yakni orang-orang terdahulu, sejengkal demi sejengkal, sehasta demi sehasta, sehingga sekiranya golongan orang terdahulu masuk ke dalam lubang biawak pun, kamu akan ikut. Para sahabat bertanya, ya Rasulullah, adakah orang terdahulu itu orang Yahudi dan Nasrani? Apakah yang kamu maksudkan orang-orang dulu tu orang Yahudi, orang Nasrani? Baginda menjawab, faman, siapa lagi? Boleh faham bahasa tu silan? Kepahaman mudah daripada hadis ni, malam ni kita nak cakap satu hadis, Nabi SAW bagi gambaran, orang Islam bila mari akhir zaman, bila hidup akhir zaman ni, dia akan mula ikut perjalanan hidup, cara hidup orang-orang bukan Islam. Siapa dia Ustaz? Yahudi, Nasrani. Macam mana cara mereka ikut Ustaz? Shibran bi shibrin. Hak sejengkai, maksud dia hak kecil pun ikut. Wa dhira'an bi dhira'in. Hak besar pun dia akan ikut. Hak kecil, hak besar, semua turut. Kecil tu maksud dia perkara kecil pun dia turut, hatta perkara besar pun dia turut. Betul ke Ustaz lah? Awak nampak macam takut nak cara tajuk ni Ustaz lah? Ni Nabi SAW bagi gambaran ni. Allahu Akbar. Mudah-mudahan kita ambil pengajaran. Hadis ni diriwayatkan oleh Imam Muslim. Sahabat yang meriwayatkan hadis ni adalah Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. Sahabat yang nombor 4, kalau tak silap saya, paling banyak hafal hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak apalah, yang tu nanti ada masa kita akan bahas. Baik. Cuba kita tengok huraian dia satu persatu. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, latattabi'unna sunana. Sunana tu jamak perkataan mufrad, kata tunggal dia sunnah. Kamu akan mengikut sunnah. Apa maksud sunnah tu Ustaz? Ayah-ayah dah dengar istilah sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bubuh dalam Facebook sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita ni kena mengikut sunnah Nabi. Sunnah tu apa dia? Adakah sunnah tu sembahyang? Adakah sunnah tu puasa? Adakah sunnah tu Ustaz perbuatan-perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam sahaja? Kita nak tengok malam ni apa maksud sunnah tersebut. Baik. Erti sunnah dalam hadis ini adalah jalan ataupun cara hidup yang diikuti. Bila disebut perkataan sunnah, maksud dia cara hidup. Bila sebut perkataan sunnah, maksud dia jalan, cara, style. Boleh faham tak? Bukan style tok bedu tu sahaja. Style tu cara, jalan, cara hidup.
life dia. Jadi bila dia sebut sunnah Nabi SAW, maksudnya ikut cara hidup Nabi SAW. Kita ni ustaz kena ikut cara sunnah Nabi SAW ustaz. Maksudnya kena ikut cara hidup Nabi SAW. Sebab itu amat rugi sekiranya ada makhluk Allah yang mengecilkan skop sunnah ni. Dia kata sunnah Nabi ni bab semayang ayah. Bab semayang kena ikut sunnah Nabi. Bab lain pakai tak ikut belakang. Sunnah Nabi bukan sekadar semayang SAW. Banyak sunnah Nabi SAW. Start daripada yang kecil sampai kepada yang besar. Hatta memimpin negara pun ikut cara hidup Nabi SAW, kamu dikira ikut sunnah Nabi SAW. Asal baginda memerintah negara. Boleh faham bahasa tu lah. Ha. Kita duk faham sunnah Nabi pun ustaz. Bulan puasa makan buah kurma. No? Tengoklah. Lagi apa lagi ustaz? Hak tu lah aku yang sunnah no. Kan? Itu bangun sok. Oh, hak tu kira kalau bulan puasa yang tu lah kira sunnah lah. Tapi berpakaian tak ikut cara sunnah. Berhibur tak ikut cara sunnah. Bersukan tak ikut cara sunnah. Sedangkan cara hidup Nabi SAW start daripada celik mata subuh tu ustaz sampai tidur balik. Semua tu ada cara hidup yang baginda telah susun. Manusia yang ikut sunnah Nabi, cara hidup Nabi SAW, dia dikira ikut Nabi SAW.